Sushi banana one. Ana sawa satu. 3 4 5 6. Kopi kuy. Kep kopi kuy. Master banau kopi kuy. Sudah. De tabore. Tabore. Lotus. Surah. Ini lotus kalau ada. Soalnya ada gigi cicak. Lotus. Lah John pun ada terpurai. Sana. Ditaburi crispy rice. Lah, muka yang siapa kontrai? Sudah mati kau sudah lotus. Oke, good job Kak Dia, Kak Dia. Sushi banana crisp. Terima kasih.